Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Salam satu Malaysia Salam daripada Borneo Alhamdulillah hari ini uh, Bertari berapa hari bulan? 11 hari bulan Mei 2024 Alhamdulillah setelah sekian lama ditunggu dan dinanti empat uh, uh, 4 menjelang tiba ha, Yaitu Pajero Pak ha, Pajero sudah obohol kenapa obohol lagi? Ha, ini baru diobohol mungkin ada yang terlupa dan kenapa kereta ini lambat? Insyaallah kita akan bahas di channel ini. Jadi apa-apa sebelum itu apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi uh, berbalik kepada persoalan yang ini apakah sebenarnya konten hari ini adalah kaedah, uh, kereta Pajero 4 4 mungkin kameramen boleh ke sini? Kamera empat, uh, Kameramen boleh ke sini kita tengok Tajuk dia ialah Pajero engine 4D56U Baru overhaul Kenapa overhaul lagi Betul uh, Ini kebetulan kesilapan atau kebetulan uh, Jadi ini adalah part 1 kita tengok sini uh, Kita tengok okay, Jadi sebelum saya tengok video ini Saya kena kasih faham dulu Mungkin ada yang terlepas pandang uh, Tentang uh, part 1 dan part 2 Part 1, part 2 dan part 3 Lebih kepada dalaman engine Ini pun dalaman juga Cuma kereta ni terlalu banyak dia punya masalah. Pad akhir pun dia ukuran dia kecut, habis uh, piston dia kecut. Uh, jadi yang part, part satu kita ada terangkan kenapa orang ni bunyi knocking kereta ni datang sini bunyi knocking tak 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 tak, tak bunyi lepas tu uh, kita ceritalah puncanya dan dipahamkan kereta ini sudah obohlah sudah obohol baru satu bulan. Jadi tidak salah alam. Kalau salah betulkan saya mungkin anda tertingok dan uh, dia datang sini mengatakan bahawa kereta ni mati tiba-tiba ketika dia nak jalan. Aku pun tidak tahu satu, minggu, satu minggu satu bulan malam. Tapi yang pasti kereta ini baru overhaul. Jadi kalau kita nampak ini kereta, injin uh, engine Fordi 56 Pajero, yaitu common rail Fordi 56U, di mana kereta ini menghadapi masalah mati tiba-tiba dan di part satu kita ceritakan puncanya adalah daripada uh, pil pump yang ini. Nah ini pil pump dia mati kita sudah ganti tapi bunyi knocking. Ah uh, ini bunyi bunyi kuat. Uh, sudah kita ganti masih bunyi knocking. Bila kita tengok Rupanya ada masalah dalaman lagi yaitu piston juga ada masalah, injektor pun ada masalah. Jadi kita terpaksa overhaul sekali lagi dan juga cam sub intake pun ada masalah. Okey, jadi kita berbalik kepada uh, uh, revise balik. Apakah yang sebenarnya terjadi bunyi ketukan tu? Yang pertama kita tengok, kalau kita mungkin ada yang ter-revise ataupun terlupa, tak apa saya ingatkan balik. Okey, untuk yang depan empat ni, kalau kita nampak bunyi, kalau kita tengok bunyi itu tidak halus, bunyi enjin tidak halus, boleh tengok di, di part lain. Di part 2 atau 3 cuba tengok kameramen antara semua leku-leku ni. Ini nampak ni halus dah. Eh? Kameramen boleh sini. Ini leku halus kan Cuba tengok yang ini. Nah makan ni. Ah ni. Besi ni makan ni. Ini kuku tak tak sangkut kan. Ah ini sangkut. Nah, ini nampak ni. Ini kita ada cerita di part 2. Kalau tidak silap, silap saya dan seterusnya kita tengok dia punya ring piston. Ah. Eh? Ini mungkin ada yang terlupa tengok garis. Ah. Eh? Kameramen boleh nampak ni. Conrod bearing. Main bearing. Ini main bearing. Ah, Conrad bearingnya sana. tu makan. Nah, bukan makan lah. Haus lah. Haus. Disebabkan mungkin tidak dipolis masa orang uh, obohol mungkin untuk keransap-keransap kita tidak dia tidak polish dan dia makan lagi balik lepas tu kita tengok banyakkan dia calar ah. ni haus banyak dia haus bukan haus mau minum haus dia rosaklah calar nah, kita tengok kondor bering ada yang calar ada juga yang kita nampak tidak berapa ni jadi ring piston kita ganti ni ring piston dia okey dan kita tengok yang lain-lain ni semuanya kita ganti oisilnya pun memang baru nampak macam masih baru juga memang sudah, sudah ganti tapi kita ganti lagi balik oh dia punya seal. ini wapsilnya satu dua tiga empat lima enam tujuh oh kurang lagi nih ah, uh, petunya lapan okay jadi hilanglah jadi ini kita ganti semua yang baru ini kita cari satu satu biji second hand ah, uh, kita cari ini dia punya intake cam kita ganti ah, uh, seterusnya kalau kita tengok menjurus kepada dia punya piston yang di part tiga tu, Okey, kita tengok piston dia pun kita ganti sebab siapa ternampak di part 3 dia uh, kecut tak? Huh? Kecut. Uh, mananya diameter dia tidak sama. Uh, bila kita turun turun tu piston begini, pertama kalau kita nampak dia rata. Ya, dia rata. Sekali dia turun, eh pandai biut ini piston di dalam liner. Kenapa begitu? Rupanya dia kecut ni di piston ni. Ah uh, Kecut. Ah uh, uh, Jadi liner pun kita ganti, piston setelah ganti liner. Liner sudah kita ganti, masuk piston lama. Biut ni, boleh tengok di di... di di part 2 kalau alam ataupun di part 3 aku pun lupa sendiri video saya. Cuma untuk perbezaannya kenapa kita ganti head piston dan kenapa lama sebab kita nak order ni barang. Okey kita tengok. Nampak? Piston 1, piston 3. Ini piston yang asal. Piston nomor 1 dan 4. Pusik. Oke, okay, bunyi ya. Ini baru ganti ring piston ha? ah. Tidak tahu lainnya sudah ganti ke tidak. Kami ganti lainnya ha, ah, nomor 4 oke okay, Jadi apa yang kita boleh buat kesimpulan dari sini ialah Oke, okay, kita sekarang akan pergi ke piston yang yang uh, yang baru kita pasang yang ini, piston hmm. baru yang ini, lainnya baru, piston baru. Jadi mungkin satu orang pemain boleh tolong kasih gerak. Kita tengok perbezaan dia. Kemudian kita akan ke kita akan ke sini sikit. Kita akan buat persamaan. Okey. Okay. Kita tengok Kita tengok kita punya pomen. Kita punya pomen ni pomen yang boleh diharap. Okay, sekarang piston nomor satu. Kita tengok. Dia ambil top sudah paling atas. Kita tengok. Tidak kita kasih pusing dia dulu. Kasih apa nama kasih naik. okay, kita tengok. Dia goyang ke tidak. Kita tengok ni kameramen boleh ni. Kita tengok. Boleh Tengok. Ah. Ha. Ha, jadi jadi piston. Ah ini piston nomor 1. Uh, Oke, okay. kita stop piston nomor satu, ah. Ha. Oke, okay, kita tengok piston nomor satu. Oke, okay, boleh digoyang. Oke, okay, ini piston nomor mana di timing belt? Itulah pistonnya. Oke, okay, sekarang dia fit, ah. Ha. Bukan lagi goyang sampai badan injin pun tergoyang-goyang sudah. Tidak ada sudah. Nah, saya tahan, ah. Ha. Oke, okay, coba tiada bunyi-bunyi. Tak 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 tiada. Liner kita ganti, piston baru, liner head piston kita ganti, ring piston kita ganti. Ini piston nombor 4 yang ini juga bunyi ke tidak? tiada bunyi-bunyi. Langsung tiada bunyi fit. Ah tapi dia tetap lembut. Cuba kita tengok kita pusing ah. tetap kita pusing dia lembut. Tengok kamera min ke ke depan sikit. Tengok ada keadaan ada orang bilang fit memanglah tapi jam. Ah tak boleh. Fit tapi tak jam. Ah marahnya dia selesa. Okey, sekarang masuk piston pusingan kedua piston nomor 2 dengan nomor 3 kita tengok nah kita compare nomor empat, ah ini piston nomor 4 dah berapa tak apalah okay, pista nomor, nomor, dua piston nomor tiga. ah tu nomor 3 sekarang nomor 2 dengan nomor 3 kita tengok sini piston mana lagi ah, nah piston nomor 3 kita tengok ah kita coba gerak piston nomor 2 dulu oke okay. ah tengok kameramen bunyi pun tiada Ah tiada bunyi ha? fit dah. Ha? Ah nombor tiga tadi nombor dua sorry. Ah langsung tiada kau tengok badan-badan ni kau tengok dari jauh. Cuba tengok Bergoyangkah tidak satu badan dia. Apa? Ha? Ah bergoyang ah. Ha? Ah dah tahulah kalau dalam kamera ada bergoyang ke tidak. Kalau saya sini we? goyang kuat. Ah apa? Tiada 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 bunyi goyang-goyang ah. -goyang, ha? Mana nya betul-betul fit? Ah betul-betul fit tidak jamah ha? bukan fit jejem. Jadi macam mana kita mau tahu dia adakah dia jam fit ha? atau tidak? Kita tengok cara dia pusing. Kameramen boleh ke sini? Ah tengok dia pusing bukan dengan tenaga kuat ah. Ha? Kita tengok dia pusing, uh, dia pusing lembut, kerangkis pun sudah pasang ah. Ha? Ha, tengok, kerangkis sudah pasang kan? Ha, piston pun uh, smooth kita pusing ah, ha? tengok. Piston kita pusing dengan baik ah, ha? tangan pun taklah macam kita mau bergantung di enjin tu. Ah ha, jadi kita pusing pun dia dia tidak berapa dipaksa. Ah ha, kalau dia jam pun boleh jadi fit tapi dia tidak bergerak itu piston. Ah ha, kita mau dia piston tu bagus. So kalau kita tengok sekarang okey, pelan pelan dulu. Kita ya, tengok liner pun kita sudah ni, liner liner baru. Uh, piston pun baru dan juga ring piston pun baru. Yang hari itu masa kita mula-mula masuk dia lambat ni sebab nak order ni piston ni. Nak order piston ni uh, memerlukan masa yang panjang sebab kita nak pastikan yang kualiti tu kalau boleh yang terbaik lah. InsyaAllah. Jadi uh, apakah yang terjadi sebenarnya untuk ni berapa peratus kah? Kenapa begitu lama sebab kita bergantung pada engineer, engineering. Kita masuk yang lama rupanya biut. Bila kita masuk yang asal hari itu, coba kameramen ke sini, saya pusing ya. Kita pusing di sini. okay. Kemudian tengok perhatikan di sini ya, di sini kita masuk sini dekat sedikit. Kita nampak dia rata di sini kan? Saya tengok. dia rata nih kan? Ini nampak nih gap di sini, gap di sini rata kan? Kalau kita turun begini, yang asal punya piston dia biut. Ini sini rapat sini luas. Ah, ah jadi menanya berlaku uh, biut dia tuh terlalu banyak. Ah, tapi lainnya sudah ganti itu hari. Lainnya kita sudah ganti. Jadi kenapa dia biut? Jadi lainnya tidak boleh salahkan kita salahkan piston. Sebab lainnya baru kita masuk piston yang piston yang lama nih. Kita masuk begini. Coba kita try ya. Kita masuk begini. Begini kan kita masuk contoh lah kita masuk begini ah ha? ha, dia kalau gini rata kali sampai di bawah dia miring ni ada gap di sini jauh sini rapor rapat jadi berlaku pembiutan ataupun bahasa apa biut lah biut kan ha, berlaku uh, tidak sekata jadi apa yang kita buat kalau kita salahkan lainnya lainnya baru so bila kita ukur itu piston boleh tengok di pat uh, 3 lawalam pat 3, kita sudah ukur rupanya berlaku pengecutan mengecut itu piston tu. Bila dia mengecut itu yang dia punya paras tu pandai lari-lari begini bila turun di bawah. Coba tengok kameramen. Sekarang turun di bawah tiada biota. Jarak. Jarak jarak pergi sini sah? sama ya. Aa, jarak pergi sini. Jarak. Okey jarak yang ini. Kameramen boleh ah, tengok. Ah. Jarak ni kameramen boleh nampak laser. Jarak lubang ni dengan jarak lubang sini dia tidak boleh ada sini besar sini kecil. Ah, tidak boleh sini besar Sini besar, sini kecil. Mananya di atas dia rata sekali sampai bawah biut. Maksudnya dia punya gap ni tidak sama. Jadi berlaku pengecutan pada piston tu. Ah, jadi kita ukur bahwa terdapat masalah dari segi piston tu. Sebab lainnya baru. Ah, sekali kita masuk piston baru, ah, tidak ada pengecutan. Kita tengok kita turun sampai bawah, begitu juga bentuk dia. Nampak? Nampak ni turun di bawah kan sama aja. Ah, dari atas sampai bawah itu juga jarak dia, itu juga gapnya. Jadi kita tidak mau nanti kita dia naik di sini gap uh, okay. Dan tengok. Dengan syarat lainnya barulah. Boleh juga soalannya lainnya. Tapi masalahnya hari itu kita pasang piston lainnya baru. Okey kita nampak ini gap beginilah jaraknya. Ini gap sini dengan gap sini samalah jaraknya. Kita turun pun begitu juga jaraknya. Jadi berlaku uh, sama rata sekiranya. Okey. Jadi sekarang kita tengok uh, gapnya ke sini sikit. Tengok ha. Uh, kameramen. Uh, sini jarak ini sama sampai bawah pun sama. Jadi uh, alhamdulillah. Uh, itu sahaja konten yang untuk part 4 ni. Di mana... Uh, kita mengharapkan 40% siap lah sebab kalau kita nampak kameramen boleh ke sini kita nampak uh, timing bell, uh, uh, bell untuk timing bell untuk balance sub sudah kita pasang kiri dan kanan ini timing bell lah balance sub sudah kita timing bell untuk dia punya head belum pasang headnya itu kita tengah pasang dia punya uh, apa tengah grind bar mungkin kameramen boleh ke sini ini grind bar kita sudah buat cuma bahagian intake sudah selesai Cuma bahagian exos ada leak, jadi kita kena grind buff. Ini pun ambil masa juga. Nah, jadi kita grind buff satu-satu dan kita test. Uh, mana yang yang leaking, uh, kita akan buat balik, kita akan grain wrap sampai dia betul-betul tidak lalik. Ah uh, maksudnya tiada vap, uh, apa tiada bubble di sini bila kita test masuk angin di lubang-lubang ni lah. Jadi uh, untuk dapat ini yang kita mau bahas adalah daripada sana kita bahas daripada cam sub intake dari cam sub intake sana. Okay, sampai uh, kita ganti karbon. Ini karbon kita tidak pakai karbon, nah sebab yang lama ada orang obohol dia pakai karbon. Tiba-tiba tengok yang besi. Oke, okay, yang ini kita karbon. Kita tidak akan pakai karbon sebab kita tahu bahwa uh, bila kita guna diesel, dia punya dia punya bar itu terlalu terlalu kuat. Jadi kita kena pakai yang besi punya. Ah, uh, kita pakai yang besi dan yang yang lain-lain itu kita tengok memang kena polis balik. So yang ini kita pakai besi yang original punya. Jadi kita akan maklumkan dengan Nono kalau Nono nampak video ini kita pakai yang yang besi punya. Nah, jadi mungkin boleh hold dulu supaya duration tidak terlalu panjang. Alright, eh, kita pakai original punya. Boleh tengok di sini dia punya ini eh, Mitsubishi ya. Ah uh, genuine part. Uh, kita pakai head yang besi ni, kita mau yang original betul-betul. Uh, ini kita pakai besi, yang ini pakai karbon. Uh, ini kita pakai karbon. Jadi mana yang tahan? Karbon kah ataupun besi? Besilah tahan kan? Uh, Cepat, sebab ni besi, kenapa kita harap dah pakai besi sebab kita tidak mau ada masalah lepas kita pasang ni head insyaallah. Mudah-mudahanlah kita ni manusia juga kalau pandai salah juga apa boleh buatlah. Namanya kita sudah usaha yang terbaik kan? Ah, kita sudah buat yang terbaik, jadi masih juga masalah. Itu kena perbaiki lagi lah. Bukan kita sengaja. Tapi apa yang penting kita bagi yang original untuk dia punya ini head uh, head uh, apa head gasket ni. Nih kita pakai yang original genuine part ni. Memang betul-betul Mitsubishi punya. Kita tidak mau pakai yang carbon punya takut dia lagi jadi putus lagi di sini masuk lagi air. Ini carbon boleh putus ni sebab pressure uh, dia punya psi tekanan untuk kompresi ni kuat. Lagi-lagi piston sekarang semua sudah liner baru, piston baru, head piston baru semua baru. Memang kompresenya insyaallah lagi kuat. Jadi kita tidak mau nanti gara-gara ini kena buka lagi balik enjin Jadi kita pakai yang head gasket yang original punya. Uh, jadi kita pakai yang betul-betul bagus punya. Jadi uh, itu dapat uh, Tak tahu yang keberapa sudah yang seterusnya yang kita mau bahas bunyi knocking, kan? Bunyi knocking juga masa post video yang pertama kita ganti juga bukan ganti apa? Kita servis injector ya. Ini kira overhaul dia punya injector. Kalau kita nampak injectornya kameramen boleh ke sini. Kita nampak dia banyak penyumbatan berlaku di sini. Jadi apa kita buat? Kita hantar engineering bagi spesialis untuk uh, apa? Spesialis untuk uh, pil pam dan juga injektor ini memang ada spesialis engineering dia sudah tukar. Sebab kenapa? Bila uh, bila berlaku penyumbatan ataupun daya semburan tidak cantik, dia akan menghasilkan bunyi knocking ketika hidup tata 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 tata. Dia bukan bunyi uh, piston. Kadang-kadang bunyi daripada injektor punya semburan tidak cantik pun dia bunyi knocking. Dia bunyi macam ketukan. Padahal bukan masalah ketukan piston. Boleh jadi juga. Jadi bila kita cek dia punya kepala nozzle ya, memang ada berlaku kotor ya. Lah. Kita, kita nampak ni. Jadi jarum dorong gantilah. Jarum dia ganti ni. Ah ini jarum dia. Ni kalau sumbat ni tengok kotoran Ah nampak. Nah, ini kotoran daripada ini diesel lah. Kalau dia sudah hitam begini, aku tidak tahu lah macam mana daya semburan ni. Sebab ini barang dia turun naik ni. Bila dia mau sembur banyak dia akan naik. Sembur banyak dia akan naik begitu. Ah makin dia tutup begini lubang tak tutup lah. Jadi kalau banyak kotoran uh, sini di hujung ni, uh, jangan nampak macam puting-puting begini tiada lubang, ada lubang ni. Mungkin boleh zoom dulu. Tengok boleh nampak kan lubang tu. Dia yang pakai mikroskop kali baru nampak. Tu. Kecil sekali. Nah, ada lubang kecil ni. Kalau tertutup ah, boleh jadi knocking. Sebab berlaku penyumbatan. Ataupun kalau tidak berlaku penyumbatan. Dia punya return back. Ataupun return minyak tu. Aduh sekejap. Uh, return minyak tu banyak keluar dari lubang sini. Okay, kameramen sini. Okey dari sini ini balik pergi tangki. Ini masuk. Jadi bila selonet tu hantar. Kalau injektor bagus sekalipun. Di sini pun ada spring. Dorang cuci. Dorang servis. Dorong buka habis ni. Uh, satu biji ni kalau dah siap saya Denso ni dalam harga 4000 jual lebih kah 3000 lebih alam, alam kalau baru. Kalau second dalam dua lebih. Tidak silap saya. Uh, satu biji lah tapi ini kita servis. Uh, Alhamdulillah kita hanya suruh dia servis dalaman dia dan tukar dia punya nozzle ending di sini nozzle jarum ni. Ini kita ganti, suruh dia ganti ni. Inilah yang terjadi kalau kita nampak dah ha? baru ah. Ha? Nampak. Ini baru semua dengan dia punya wasit pun kita uh, ganti baru. Bukan saya ganti lah engineering yang buat semua. Kita cuma pastikan Uh, tidak mau ada masalah. Jadi injektor nomor 1, nomor 2, nomor 3 ini semua kita sudah kita sudah apa nama? sudah kita marking juga ya, bukan kita boleh tukar-tukar sembarangan. Nah, uh, kita ada marking juga. Jadi engineer sudah maklumkan dengan saya bahawa berlaku uh, berlaku leaking, uh, return return minyak terlalu banyak. Bila return minyak terlalu banyak pun boleh menyebabkan bunyi knocking. Maksudnya return minyak ini ialah minyak itu masih boleh tinggal dalam tapi spring return minyak ini dia terlalu kuat. Jadi bunyi knocking boleh terjadi. Dan knocking juga boleh terjadi apabila berlaku penyumbatan yang terlalu banyak di sini, spring tidak balik ataupun di terlalu luas, semburan terlalu kasar, boleh jadi. Jadi apa yang kita mahu share di sini adalah uh, apa sahaja yang boleh menyumbang kepada bunyi yang tidak normal kita akan servis. Macam sekarang ini kalau kita nampak uh, kita sudah ganti uh, servis dia punya nozzle ya. Ini semua kita ganti kecil-kecil begini pun ribu-ribu harganya -ribu ya. Untuk bos lah kalau kalau brand murah mungkin ratus saja kan. Ah, tapi ini kita tidak mau kita pakai brand Denso ini memang original ini, kita tidak ganti masih original lah. Kita serbi saja Denso ini. Setahu saya memang mahal lah untuk common rail punya injektor memang mahal. Sebab dia dikeluarkan oleh Denso begini memang mahal. Jadi apa yang kita boleh buat adalah kita serbi saja dia punya nozzle supaya daya semburan tu lebih halus dan tidak mau ada bunyi knocking dan tidak mau kuat makan minyak. Sebab bila nozzle ni tidak bagus, semburan tidak bagus, dia boleh menyebabkan uh, kuat makan minyak itu kereta tapi pickup tidak ada. Untuk malu mana, ah, diesel ini dipengaruhi banyak faktor untuk dia kuat pickup. Satu, compression. Ring piston mau bagus, liner kena bagus, nozzle injector ni. Sebab uh, diesel dia tidak ada plug. Dia cuma ada heater plug yang hidup 5 second sahaja. Jadi kalau injector tidak bagus, compression tidak bagus, kereta itu akan bunyi bising. Tenaga tidak ada. Jadi insyaAllah harap haraplah dapat last nanti, dapat lima mudah-mudahan kereta ini. Mudah-mudahan lah. okey kita tidak boleh cakap kita ini perfect ke apa, apa tidak. Kita pun manusia mungkin pandai silap kita cuma buat yang terbaik dan ikut SOP standard operation yang biasa kita buat sini mesti mau pastikan injektor bagus, mau pastikan head bagus, tak boleh leak, pastikan dia punya conrod Conrod bearing, main bearing, cam tidak ada luka, an semua itu yang kita tukar tu semua yang luka luka lah ni. Yang tadi ni luka, ini pun luka, walaupun baru baru luka, fill pump tak kuat tekanan dia kita ganti, ya bukan kita servis sebab di dalam pumpnya ada luka sudah yang asal. Jadi walaupun kita boleh servis dia punya pelancar di dalam ni, di dalamnya ada pelancar kita boleh servis tapi kalau sudah makan Pak dia tidak panjang juga umurnya jadi kita tidak mau orang bilang kerja dua kali. Jadi apa yang kita buat ada step terakhir adalah kita buat ini servis mudah-mudahan insyaallah kereta ini menghasilkan uh, output yang maksimal, output yang bagus. Bukan kata yang macam kereta baru tapi at least kita buat yang terbaik sesuai dengan uh, SOP yang mana kita overhaul pastikan mana yang menyumbang kepada masalah, kita settle semuanya, kasih clear semuanya. Kalau tidak pun 100%, 90% pun cukup lah. Coba kereta memang sudah tua kan tapi kita cuba juga untuk buat yang terbaik. Jadi itu sahaja sekadar perkongsian uh, kepada uh, apa nama? Kepada subscriber saya patut yang lama terima kasih banyak ya. Jadi konklusinya kepada subscriber baru itu terima kasih kerana mengunjungi channel saya. Uh, yang penting bila ilmu-ilmu yang baik, konten-kontennya menarik begini bukan mananya saya buat begini saya pandai tidak. Saya hanya share saja apa yang saya tahu. Jadi kalau saya silap mohon maaf saya bukan Tata saya ini pandai tujuan video ini dibuat bukan untuk mengajar tetapi sekadar edukasi sekadar untuk knowledge supaya kita boleh belajar dan alert tentang kenderaan ya. Aa, begitu jadi abang, aa, apa yang saya harap aa, dalam kita mengatasi masalah knocking kereta ini perlu kita kena pasti bunyi itu daripada mana. Mungkin juga daripada injektor, mungkin juga daripada ring piston, mungkin juga daripada liner, mungkin juga daripada head piston. Ya? Jadi bila kita kaji kita buka rupanya... Uh, jawapannya sudah nampak dalam video ini jadi itu sahaja sekadar perkongsian secara konklusinya untuk the part 4 ini adalah lebih kepada penyelesaian masalah di mana ring piston kita sudah pasang uh, liner kita sudah pasang apa sudah kita sudah tukar ring piston pun sudah kita uh, pasang yang baru fit kita sudah uji Lain, dia punya gap piston pun ring kita sudah uji dia punya gap tidak boleh lebih daripada 0.03 tidak setara saya ataupun 0.025 tidak tidak selesai MM ah tidak boleh terlampau luas tidak boleh juga terlampau sempit ah dia mesti mau yang ikut standard dia. Ah jadi apa yang paling penting uh, bagi saya adalah kita kena pasti masalah kita sop satu-satu. Bukan semuanya benda yang kita boleh sop satu-satu gus Jadi itu saja untuk perkongsian pada hari ini bermula daripada part 1 sehingga sekarang ini part 4. Jadi kepada yang setia mengikuti channel saya terima kasih banyak. Bukan niat kita mau mengajar tapi kita sharing saja apa yang kita tahu mudah-mudahan ilmu yang serba sedikit ini boleh memberi manfaat pada mereka-mereka pengguna-pengguna Powil di luar terutama mereka yang menggunakan Powi 56U ataupun common rail Powi 56U. Uh, di Pow pun sama juga dia common rail juga. Jadi benda-benda common rail ini dia memang mahal barang dia. Pressure limiter pun sudah berapa ratus. Ah uh, ini ada saya bahas di part saya. Oke, okay? pressure regulator pun ada saya part uh, saya bahas. Jadi saya tidak mau bahas lagi lebih lanjut, lebih panjang sebab kita nak kurangkan duration time. Jadi itu sahaja sekadar perkongsian. Jadi berapa minit sudah kameramen? Ah, ha? 21 minit. Okey, jadi itu sahaja untuk depart 4. Doakan sahaja mudah-mudahan insyaAllah kita boleh settle ni kereta sebaik yang mungkin. Uh, untuk depart 5, mungkin part 5 ni yang kereta sudah pasang siap lah. Uh, tidak mau tidak mau juga nanti banyak betul dia punya part nanti boring kamu menunggu kan. Ah, uh, kami ini sekadar share saja. Jadi kalau ada apa-apa komen yang membina ya, bukan kondem kalau kondem saya blok. Sebab so kita sini bukan mengajar, kita di sini bukan menunjukkan siapa pandai, tapi kita di sini adalah sekadar untuk kita share sebagai edukasi dan alat bagi pengguna-pengguna kereta yang awam. Mungkin kita bawa pentingnya kita menjaga minyak hitam. Pentingnya kita menjaga minyak diesel tu sentiasa di diganti filternya. Sebab nanti sumbat itu injektor kan lagi mahal. Kalau rosak itu kereta dia punya cam lagi mahal. Kalau rosak itu ring piston lagi mahal kena general overhaul. Jadi jagalah minyak kita ni, minyak hitam kita ni jaga. Ah minyak hitam kena jaga, filter kena jaga. Minyak gabut pun kena jaga juga. Ah sebab ini semua penting. Sistem pendinginan kereta, jangan dia overheat. Kalau overheat lagi nanti gasket putus, kena angkat lagi head. Baru kerja, untuk kereta Ford 5-6 ini cerewet. Mau buka dia punya atas pun banyak mau dibuka mini full intake macam mau bohol injin pula. Bohol injin kancil. Dia punya susah tu mau buka ini injector pipe semua kena cabut. Dia tidak, tidak sama dengan Isuzu D-Max 4D5 apa? Isuzu 4JK1, 4JJ1 tidak sama dengan enjin uh, D40 yang menggunakan injil YD25 cuma di common railkan menggunakan komputer. Jadi itu sahaja ya sekadar perkongsian dan sharing. Jadi buat masa ini ini sahaja aa, perkongsian hari ini. Mohon maaf sekali lagi sekiranya video ini aa, terlalu panjang barangkali dan terlalu berepisod macam sinetron. Bukannya kita begitu supaya aa, ada step by step dia. Jadi itu sahaja ya. Aa, sekali lagi terima kasih kepada subscriber lama dan juga yang baru menemui channel ini jangan lupa subscribe, like ataupun share pada yang baru jumpa dan pada peng, uh, peng, pengguna ataupun subscriber lama boleh share, share boleh yang baru pun subscribe boleh juga share boleh juga komen mungkin juga anda pengguna di, uh, pengguna enjin Podi 56U mungkin juga anda pengguna di 40 menggunakan enjin YD YD 25 macam ini ni kameramen boleh tengok ini, uh, ini ini kereta engine dia YD 25 ya macam itu uh, kereta lama tapi dia tidak menggunakan common rail tapi YD 25 di common rail kan model di 40 itu model kereta. Enjin dia dia pakai YD25. Uh, iaitu sama dengan kereta... Uh, apa nama? Bukan. Dia sama dengan kereta... Kalau van Nissan Urban E25 dia pakai ZD30. Yang ini YD25 macam kereta lama yang pakai timingan tu. Yang besar. Uh, yang bis itu Invader. Uh, macam Invader kan? Tak siap-siap. Invader bising kan? Ada yang pakai enjin... Ah, uh, kan, YD25 juga. Cuma Invader dia tidak pakai common rail. Alam-alam kalau saya salah, betulkan saya. Cuma enjinnya sama, YD25, Dengan ini, yd 25, cara dia betul pasang cuma masukkan injin tidak pakai common rail. Oke, okay, jadi itu saja sekadar perkongsian. Jadi, apa yang paling penting, saranan saya untuk diri saya sendiri pada pengguna diesel, ya, jaga minyak hitam walaupun diesel ini tahan banting, tapi kalau minyak hitam tidak dijaga, benda ini akan rusak juga. Jadi itu saja, mohon uh, maaf sekali lagi. Assalamualaikum, thank you.